So hi guys, and assalamualaikum. Hari ini aku dekat Sabah, dan Sabah Tabau ni dekat depan ayahku. So gonna show you all dekat laut-laut yang cantik gila lah. Tengok lah, aku punya sial. So ni matahari. Ni sekarang baru pukul 12. Dah macam pukul 1. Sini waktu dia awal. Awal daripada manjur. Sebab zuhur tu dah pukul 12. Asal dia dah pukul 3. Maghrib dia dah pukul 6. Isyak je aku 7. Jadi aku datang lagi. So tu sebab tadi dengar yang kejap lagi nak pergi hot spring. Yay, hot spring. Tapi hari ni last day we at here. Sorry aku tak vlog first day sebab malas. Lepas dia nak naik flight ku, takkanlah kita nak ikut kan. Tapi kalau korang tengok kat IG aku, banyak gila aku spam, tapi tak banyak lah. Aku letak sikit-sikit IG story sikit. Lepas tu aku, oh sorry, apa lagi aku nak cakap? So malam ni kita nak back, esok kita nak balik Banjung lah. Esok lah, kita akan lama-lama ke sini. Ayah aku nak kerja, mak aku nak kerja. So best dulu, best dulu. Kan aku peliknya mana datang kerengga ni. Berapa banyak je kerengga. Tapi sini panas gila. Betul lah kata kawan aku, cuaca je panas, angin sejuk. So macam super-super bahasa. Best gila duduk sini. Kalau korang, kalau korang nak tahu sangat, best gila duduk sini. Aku tak tahu kenapa, tapi sangat-sangat best. Sangat-sangat best gila aku duduk sini. Terangkan lain ni sebab gelap sangat. So okay, okay normal balik. Okay, okay. Sampai tau. Okay, jom. Okay, dia sangat best lah kat sini. Dia aku baru nak makan ni, makan pagi. Saya dah pukul 12:30. Semalam aku main bu, tak boleh nak rekod dia guyung. Kata aku senang kali. Aku nanti aku akan letak ke IG. Habis penting lah. So let's go later. Aku akan buat part 2 that we gonna, that gonna buat aku just a part of aku cerita je. Aku kat mana tu je. Okay, bye guys, and thanks for watching this video. My vlog, but not too panjang. Aku malas sama vlog lah. Pegang je lama tu. And I will, aku nak buat something. Nanti lah. Orang, okay guys, thanks for watching. Like this video, share, subscribe, and turn on the notification for the show drop. Shout out, and jangan lupa comment down below what can as I do. Aku perlu buat. Korang bagi aku challenge ke? Okay, bye.